Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ni aku nak buat unboxing. And by the way, aku terpaksa pakai face mask. Bukan sebab corona, tapi sebab my face literally breakout teruk sekarang. Sekejap. Okay. But my face dia breakout belah ni tau. And tepi ni tak ada. I have no idea about this. So kalau korang ada idea apa-apa untuk hilangkan breakout ni, korang boleh komen kat bawah. Okay, so jom kita sambung. Okay, so aku dah buka dulu. And macam apa yang korang tahu, aku ada buat IG story hari tu. And aku buat poll nak buat ke tak video giveaway. Giveaway nak buat ke tak video unboxing. Sebab aku dah lama tak buat konten. Last konten aku macam batu. Tahu getah. Rasa getah. Ya, yang boba review. Okay. Lemas lah. Tak apalah, buka je lah. Aku dah buka dulu. Jeng jeng jeng. Okay. So aku beli LED strip. Okay, so aku beli ni LED strip 15 meter. And yang ni wifi punya. Korang boleh control dia punya color dekat handphone je. Okay, so dia akan macam ni lah. Okay, so first bila buka korang akan nampak dia punya manual guide. Terbalik. Manual guide. Cara untuk pasang dia lah. Okay, ini kita letak tepi dulu. Okay, after that yang ni yes, ni remote dia. And yang ni wifi controller. Wifi controller untuk aku control lampu dia guna handphone. Okay, ni apps yang aku akan guna untuk control lampu tu. Untuk setup dia nanti lah. Ni remote dia, comel lah. Okay, ada macam-macam colour. So next yang ni aku tak tahu apa yang banyak-banyak sangat wayar dia ni weh. Like literally banyak gila wayar. And I think untuk sambung ni kan. Okay, tu nanti aku akan tengok lah dia punya manual guide. Okay, ni wayar dia. Okay, wayar dia 2 pin. And pin ni boleh masuk dekat charger Malaysia. Nasib baik bukan China. Okay, next. Dia punya adapter besarnya, macam charger laptop. Okay, and the last important thing, ada 3. Okay, dah habis, kita boleh buang. Okay, so ni lah lampunya. Kecil juga aku ingatkan besar, macam besar tapak tangan aku je. Aku ingatkan besar tau. Tada! Cantiknya. Kecil juga ya, aku ingatkan besar. Oh, by the way, aku punya ni
no waterproof. Dia tak ada waterproof. Kalau yang waterproof, atas dia ni macam ada glue. So bila kena air tu macam selamat sikit lah. Tapi aku macam rasa tak perlu kot. Bilik aku bukannya dah air banjir ke apa. Aku nak letak pun kat ceiling nanti. So no need lah waterproof. Ni satu 5 meter. Satu lagi sama je lah 5 meter. 5, 10. Lagi satu 5 meter. So aku ada 15 meter kat sini. Okay. And yeah, by the way, harga dia nanti aku akan letak link kat description. And harga dia ni okay, termasuk postage. So jom kita pasang. One eternity later. Okay, so aku dah try kenaikkan wayar-wayar dia semua. Okay, ni wayar dia. Dan aku nak try on. 1, 2, 3. So ni remote dia. Test off. Okay, so aku nak try pasang lagi 2 and aku akan lekat dekat ceiling. Okay. So aku nak test dalam gelap. Ni warna merah, ni warna hijau, ni biru. Kita warna lagi lah. Wah. Okay, off. On, off, on. Ni remote dia. And apps dia ada juga, aku dah try. Memang senang gila control kat phone. So aku nak pasang semua ni. Okay, jom pasang. So aku dah download apps tu dekat iPad aku. Buka apps tu. And then dia akan keluar macam ni. Okay, controller, light off. Lepas tu ada dia punya control dekat Siri. So sekarang aku nak onkan lampu. Yes. Okay. So aku boleh tukar lampu dia like this. Like this. Kenapa? Aku just control kat sini je. And also dia ada control untuk Siri. Hey Siri, please turn off the light. That's done. Magic Home says, perform scene 2 successful. Okay. So Siri dah offkan lampu. Hey Siri, please turn on the light. Okay, Magic Home says, perform scene 1 successful. Yay, okay. Then ada lagi satu. Hey Siri, change the light to green. Done. Magic Home says, perform scene 3 successful. Dia jadi color green. Okay, so tu semua control yang ada dekat apps dia. And ada macam-macam lagi. Boleh tukar sini. Okay. Boleh tukar sini. Sini. Macam lah. Ni test. Ui, macam diskon lah. Ui, macam diskon kau. Macam mana? Ni 7 color. Dia bertukar 7 color. See, cantik kan? And ya, dia boleh. Okay, tengok ni. Dia boleh detect kalau aku pasang lagu. Okay, dia detect dekat iPad ni. And then lampu ni akan menyala ikut rentak lagu tu. So let's try.
Okay. Macam aku cakap kan. Tengok. Dia dapat detect. So aku nak buka Spotify. Like Ayu pula. Like some. Okay, so aku akan pilih apa-apa lagu. Pilih lagu apa-apa. Sumpah nice gila. Okay, memang nice gila guys. So aku dah test semua ni, aku nak pasang. Dari tadi nak pasang tak pasang-pasang. Okay guys, so sekarang aku dah habis pasang semua, yang penat gila. Okay guys, sekarang pun dah pukul 12.05 pagi. Aku buat daripada pukul 4 petang tu tak. Tapi dia punya hasil so far so good. Even adalah macam sengit-sengit sikit kan, tapi okey lah, cantik. Okay, memang nice gila. Tapi wayar dia ni macam annoying sikit, sebab dia kena naik atas tu sampai situ dia punya connector. Okay. Yes. Okay, ni for white. Ni macam apa yang nama dia? Flash. Okay, flash. Yang ni strobe. Macam disco, dah sakit mata aku. Yang ni fade. Warna dia fade. And yang ni smooth. Okay, colour dia smooth. Okay guys, so thanks for watching this video. So sekarang pukul 12 malam. Aku buat dia pukul 4 tadi, memang penat gila. Okay, mana barai teruk ni. So kalau korang nak beli, nanti aku akan letak link dekat description. Okay, so thanks for watching my video. Leave a like, comment and subscribe. So see you on my next video. Bye.